Subscribe dan like video ini bagi menunjukkan sokongan anda kepada kami. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Pada kali ini saya akan membuat uji kaji tentang kebocoran arus dalam pendawaian elektrik di rumah. Ini adalah lampu yang menggunakan mentol 3 watt dan telah disambungkan dengan wayar. Wayar hitam ini adalah wayar neutral dan kuning pula sebagai wayar hidup. Wayar kuning ini saya pasang pada MCB di bawah RCCB 100 mA. Ini wayar neutral tadi, saya akan sentuhkan ke neutral link untuk cuba lampu hidup atau tidak. Okey, lampu boleh nyala seperti biasa. Bila sentuh akan menyala dan bila lepaskan lampu akan padam. Okey, kali ini saya akan sentuhkan ke terminal bumi pula. Lihat lampu juga boleh menyala. Tapi kemudian trip pada RCCB. Okey, kenapa RCCB trip? Kerana arus telah bocor ke bumi. Wayar neutral tadi bersentuh secara terus dengan terminal bumi. Jika pendawaian kita mempunyai pembumian yang efektif dan rintangan yang rendah, ia mesti akan trip. Kali ini saya akan cuba lagi, tapi di bahagian lain yang telah dibumikan. Saya sentuh bahagian yang tidak bersalut cat. Lihat, lampu menyala. Ini adalah bacaan nilai arus. RCCB trip juga kali ini, tapi lambat sikit. Saya on semula RCCB. Saya cuba lagi sekali. Okey. Jika saya sentuh dan tidak bergerak, ia boleh menyala agak lama. Lampu yang menyala ini bukti arus telah bocor ke bumi melalui kotak DB. Jika disentuh, boleh terkena renjatan elektrik. Kenapa RCCB tidak trip? Kerana arus yang bocor belum sampai takat trip RCCB iaitu 100 mA. Sentuhan wayar neutral tadi tidak dilakukan terus ke terminal bumi. Sedikit sebanyak menyebabkan wujudnya rintangan sebelum sampai ke terminal bumi. Dari pemerhatian, saya dapat membuat kesimpulan jika saya sentuh dan tarik, ia akan menghasilkan lonjakan arus dan percikan arka juga terhasil. Lonjakan arus itu menyebabkan RCCB trip walaupun tidak sampai lagi 100 mA. Okey, kali ini saya tukar RCCB lain. Wayar yang tadi ni saya akan tukar dari RCCB 100 mA ke lita di bawah RCCB berkepekaan 30 mA pula. Pasang wayar hidup warna kuning ke MCB bawah RCCB 30 mA untuk lita kuasa ataupun soket. Ini wayar neutral, sama seperti yang mula-mula, tapi kali ini di bawah RCCB 30 mA pula. Saya akan sentuhkan pada tempat yang sama. Bila sentuh, terus trip. Saya cuba lagi. Sentuh sikit saja, terus trip. Cuba sekali lagi pun sama, terus trip. Kenapa RCCB terus trip? Kerana RCCB 30 mA lebih peka daripada RCCB 100 mA. Sebab itu RCCB 30 mA digunakan untuk lita soket. Soket 13 ampere banyak digunakan di dalam rumah
dan peralatan itu dekat dengan kita dan selalu disentuh. Oleh sebab itu, RCCB 30mA digunakan bagi menjamin keselamatan kita sebagai pengguna. Sekarang saya akan menunjukkan pengujian menggunakan digital RCD atau ALCB tester. Di sini adalah tempat masuk wayar untuk pengujian. Bagi pengujian yang menggunakan soket, gunakan wayar yang ada plug macam ni. Saya akan tunjukkan cara mudah untuk membuat pengujian ini. Tukar nilai mengikut jenis kepekaan RCCB iaitu 30mA untuk RCCB ini. Set pada auto RAM. Tekan butang untuk test jangan lepas dalam 5 saat. RCCB trip dalam masa 10 milisecond ketika sampai pada arus 24mA. RCCB masih dalam keadaan baik. Keputusan yang kita dapat tidak lebih atau kurang daripada 20% daripada nilai kepekaan. Bagi pengujian yang tidak menggunakan soket, gunakan test probe seperti ini. Kali ini pengujian untuk RCCB berkepekaan 100mA pula. Pastikan keketuban betul. Tukar nilai mengikut jenis kepekaan RCCB iaitu 100mA untuk RCCB ini. Set pada auto RAM. Tekan butang untuk test jangan lepas dalam masa 5 saat. RCCB trip dalam masa 30 milisecond ketika sampai pada arus 80mA. RCCB masih dalam keadaan baik. Keputusan yang kita dapat tidak lebih atau kurang daripada 20% daripada nilai kepekaan. Sekarang cuba tukar nilai yang lain. Cuba 30mA boleh trip atau tidak. Tekan butang untuk test. Arus yang digunakan hanya 30mA, tak sampai pada takat trip. Jadi RCCB tidak akan trip. Cuba sekali lagi pun tidak trip. Tukar semula nilai kepada 100mA. Cuba sekali lagi. Okey, baru trip. Jika tidak sampai takat trip RCCB tersebut, ia tidak akan trip. Letakkan probe pada RCCB 10mA. Tukar nilai mengikut kepekaan RCCB iaitu 10mA untuk RCCB yang ini. Set pada auto RAM. Tekan butang untuk test jangan lepas dalam 5 saat. RCCB trip dalam masa 51 milisecond ketika sampai pada arus 11mA. Cuba sekali lagi. Okey, RCCB masih trip. RCCB masih dalam keadaan baik. Keputusan yang kita dapat tidak lebih atau kurang daripada 20% daripada nilai kepekaan. Subscribe dan like video ini bagi menunjukkan sokongan anda kepada kami supaya kami lebih bersemangat untuk membuat video-video di masa yang akan datang.